اللهم اغفر يا جنجوي للمهلكين والمقصرين يا واسع المغفرة يا واسع المغفرة Bapak tadi bisa potong sendiri, Pak. Iya, potong. Awak ustaz ya, Pak. Allahu Akbar. Bicara kan nanti kan. Allahumma. Lo berkah lo rambut yang cukup. Bismillah. Ya wasi'al. Ya wasi'al. Betul. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma. Allahumma. Ikhfir. Min muhallikina. Min muhallikina. Wal muqassirina. Wal muqassirina. Ya wasi'al maghfirah. Ya wasi'al maghfirah. Allahu Akbar. Allahumma Ya wasi'al maghfirah. Kanda enggak motor ni. Botak juga nampaknya ni mat. Dalam paknya. Iya, tak apa-apa dalam lah. Allahu Akbar. Jangan. Oh, Pak Diki yang depannya. Unak. Mana gunting lagi? Ada gunting lagi? Ayo, kan dah pulang.
Allahumma. Siapa lagi yang belum? Ikhir. Bil muhalmitina. Bil muqassirina. Bil muqassirina. Ya wasi'ah. Ya wasi'ah. Makhirah. Anda mau coba? Minum. Siapa lagi? Bang. Bang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dia tu butaan bre. Allahu Akbar. Depan dia Allahu Akbar dengan halikin dan mukasiri dah. Ya masih Allahu Akbar. 170 ribu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya, serius. Allahumma ighfir lil muhallikina wal muqassirina. Wal muqassirina. Ya wasi'a. Ya wasi'a. Maghfirah. Maghfirah. Ngapa? Syarat apa ya? Isyarah. Bacakan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Idang. Tadi ada dia. Ya, dipotong. Ah, dipotong belum, cuman dia ikut terakhir tadi. Sini. Nah, ikut dia terakhir. Aku belum nampak loh. Iya. Enggak, saya terakhir saya nampak dia. Sini, di sini. Di sini enggak, cuman di sana. Oh, kalau di sana. Di mana? Siapa? Bro Idang. Oh, dia ke atas. Hah? Barusan ke atas. Di situ. Berdua sama oh, si. Rokok. Rokok. Dewan Suro. Suka rokok. Anda kan dulu ada di dong.